Seperti yang kita amati sebelumnya, kaum Melayu Malaysia selama ini hidup dalam ilusi alam Melayu dan mengira bahasa Melayu mereka itu hebat sekali. Mereka juga menyangka bahwa bahasa Melayu masih seperti di zaman Sriwijaya atau Melaka, atau zaman Johor Riau. Setelah lama terkurung dalam buayan pendidikan British, kini mereka mulai sadar bahwa semua itu hanya ilusi. Mereka baru sadar bahwa bahasa Indonesia semakin kuat dan mendunia. Mereka pun kaget ketika mengetahui bahwa orang Indonesia sebenarnya menganggap kaum Melayu di Malaysia hanyalah pinggiran Nusantara, bahkan pengkhianat Nusantara. Selama ini kaum Melayu Malaysia mengira bahwa mereka kaum hebat di Nusantara dan merasa jadi pemilik Nusantara. Jangan heran jika mereka frustasi setelah Indonesia menamakan ibu kota negara yang baru di Kalimantan dengan nama Nusantara. Karena mereka dididik dengan sejarah yang keliru, orang Malaysia baru sekarang agak paham bahwa sudah lama Indonesia mengidentifikasikan diri sebagai Nusantara. Kata Nusantara pun berasal dari zaman Majapahit. Video berikut ini menggambarkan frustasinya orang Malaysia itu. Rancangan kepada pengantarbangsaan Nusantara, apabila kita ingin melihat skop, ini adalah masih permainan nombor, game of numbers. Dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Nah, selanjutnya, kita simak ketakutan Malaysia mengenai kekuatan bahasa Indonesia di zaman digital sekarang. Karena, cepat atau lambat bahasa Melayu Malaysia, yang sebenarnya hanya bahasa kampung, akan segera terkubur. Sudah pasti bahasa Melayu Malaysia akan kalah bersaing dengan bahasa Indonesia. Apalagi di Malaysia sendiri posisi bahasa Melayu amat lemah, dan tidak semua orang setuju pemerintah Malaysia menghamburkan uang untuk memanjakan ilusi kaum Melayu. Tetapi dalam hal yang sedemikian, bila kita mengatakan bahawa perlu bahasa Melayu ini mempunyai citra serantau sekurang-kurangnya kalaupun tidak antarabangsa. Menteri Luar kita sudah memulakannya. Cuma ada juga kritik apabila Menteri Kesihatan menjawab dalam bahasa Inggeris. Tak apalah, itu isu politik yang kemudian lah kita bincang, kita bereskan. Dalam hal ini bila kita kata bahasa Melayu itu harus diantarabangsakan, maka negara yang mana penuturnya lebih besar mengatakan tidak, ini bahasa Indonesia. Itu bahasa Melayu kah atau bahasa Indonesia yang harus kita ketengahkan? Ini kerana tekanannya juga datang dalam bentuk teknologi. Kita tahu bahawa enjin penterjemahan gratis, instantaneous, Glossby, Google, ia bercakap soal bahasa Indonesia lebih besar daripada bahasa Melayu kerana kuantumnya. Dan ini satu tekanan algoritma, ini permainan matematik ini. Dan bukan nantinya akan dikatakan, oh bahasa Indonesia, tenggelamlah nama bahasa Melayu. Kalau kita melihat itu, apa kacamata Dr. Kamarul dalam hal ini? Okay. Terima kasih. Sebelum itu saya nak ulas sikit komen Prof. Teo tadi mengenai ada 9 orang Melayu sendiri yang mempersoalkan hasrat kerajaan untuk memertabatkan dan mengantarabangsakan bahasa Melayu ini. Sebenarnya memang ada, kita akui ada, cuma saya akui kita juga perlu kepada suara yang menentang sebab ia akan lebih memarakkan semangat kita. Cuma apa yang saya mahu nyatakan adalah bahawa golongan ini sebenarnya tidaklah besar. Kalau kita lihat nama yang menentang hanyalah seorang bekas menteri Tan Sri Rafidah Aziz ataupun G25, 25 orang golongan bekas mantan penjawat awam yang Anglophile diketuai oleh Datuk Nur Faridah Arifin. Kemudian ada seorang lagi menteri di Sarawak, menteri Melayu jadi itu saja mereka yang menentang. Cuma apabila mereka menentang, kita akan mengambil perhatian terhadap apa asas tentangan mereka dan kita akan akan menangani apa yang menjadi persoalan dan kebimbangan kepada mereka dan sebenarnya simposium antarabangsa itu sendiri pun dia lahir akibat selepas PM umum di dalam Dewan Negara pada 20 dia yang segolongan yang dalam pembentang yang mempersoalkan perkara-perkara yang
mereka bimbangi atau mereka tidak setuju dengan usaha tersebut, tidak ada masalah. Contohnya Profesor Datuk Jaya Menjawan, beliau bersikap agak kritikal, ada benda-benda yang beliau persoalkan, kita tidak ada masalah. Nah, bahasa Melayu bahasa Indonesia, bahasa Melayu bahasa Indonesia, saya sebenarnya melihat saya sebenarnya terkejut bila kita jemput ramai sekali yang daripada ahli-ahli akademik, tokoh-tokoh bahasa daripada negara Indonesia yang berminat untuk jadi 5 orang pembentang daripada negara Indonesia, dan semua sekali bersetuju sama ada di dalam sesi pembentangan mereka ataupun di dalam sesi forum. Ada 2 forum yang kita anjurkan, pertama malam pertama dan kedua adalah forum sebelum sesi penutup. Kesemua tokoh-tokoh di Indonesia ini bersetuju bahawa bahasa Indonesia itu sebenarnya adalah bahasa Melayu, akar. Jadi pemerintah Indonesia telah tegas menolak bahasa Melayu jadi bahasa ASEAN. Adapun sejumlah panelis asal Indonesia yang diundang dalam simposium di Malaysia tahun lalu, tidaklah mewakili pemerintah atau negara Indonesia. Mereka berbicara atas nama pribadi, jadi tidak mewakili sikap negara. Bangsa Indonesia pun menganggap mereka sebagai pengkhianat bahasa Indonesia. Kini pemerintah Indonesia akan tetap berjuang menjadikan bahasa Indonesia sebagai bahasa internasional tanpa embel-embel Melayu. Bahasa Indonesia memang berakar dari bahasa Melayu, tapi bahasa Indonesia sudah berkembang jauh. Bahasa Indonesia sudah baku dan modern, dan bahasa Melayu Malaysia masih terkesan sebagai bahasa kampung. Tapi kami mengucapkan terima kasih pada Malaysia, yang telah menjadikan bahasa Melayu daerah, bahasa Melayu kampung, asal Indonesia, jadi bahasa negara. Tetapi dalam hal yang sedemikian, bila kita mengatakan bahawa perlu bahasa Melayu ini mempunyai citra serantau sekurang-kurangnya kalaupun tidak antarabangsa. Menteri Luar kita sudah memulakannya. Cuma ada juga kritik apabila Menteri Kesihatan menjawab dalam bahasa Inggeris. Tak apalah, itu isu politik yang kemudianlah kita bincang, kita bereskan. Dalam hal ini bila kita kata bahasa Melayu itu harus diantarabangsakan, maka negara yang mana penuturnya lebih besar mengatakan tidak, ini bahasa Indonesia. Itu bahasa Melayu kah atau bahasa Indonesia yang harus kita ketengahkan? Ini kerana tekanannya juga datang dalam bentuk teknologi. Kita tahu bahawa enjin penterjemahan gratis, instantaneous, Glossby, Google, ia bercakap soal bahasa Indonesia lebih besar daripada bahasa Melayu kerana kuantumnya. Dan ini satu tekanan algoritma, ini permainan matematik ini. Dan bukan nantinya akan dikatakan, oh bahasa Indonesia, tenggelamlah nama bahasa Melayu. Kalau kita melihat itu, apa kacamata Dr. Kamarul dalam hal ini? Okay. Masa sebelum itu saya nak ulas sikit komen Prof. Teo tadi yang mengenai ada 9 orang Melayu sendiri yang mempersoalkan hasrat kerajaan untuk memartabatkan dan mengantarabangsakan bahasa Melayu ini. Sebenarnya memang ada, kita akui ada, cuma saya akui kita juga perlu kepada suara yang menentang sebab ia akan lebih memaratkan semangat kita. Cuma apa yang saya mahu nyatakan adalah bahawa golongan ini sebenarnya tidaklah besar. Kalau kita lihat nama yang menentang hanyalah seorang bekas menteri